Susulan Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM digantung sementara daripada sebarang aktiviti berkaitan sukan berkenaan oleh Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF berkat kuasa semalam. Presiden PSM Dato' Sri Ahmad Ismail tampil menyoal tindakan ASTAF yang dikatakan tidak mengikut perlembagaan. Jelas Presiden PSM Dato' Sri Ahmad Ismail, buat masa ini pihaknya telah menyerahkan segala kepada peguam yang dilantik dalam urusan ini. Apa hak dia? Dia tunjuk keluar artikel. Saya pun dah baca artikel. Lawyer pun dah baca artikel. Dan saya bagi tahu bukan satu peguam yang saya lantik tau. Peguam-peguam yang terlibat dengan sukan pun kita lantik. Campur sekarang. Tambah beliau, tindakan ASTAF untuk menggantung sementara PSM dari sebarang aktiviti berkaitan sukan lebih bersifat peribadi dengan mendakwa PSM sudah melakukan fitnah terhadap kepimpinan dan majlis eksekutif ASTAF serta organisasi ASTAF secara keseluruhan. Beliau berkata demikian kepada media di pejabat PSM di Ibu Negara.